Gila, sasak tu orang ah. Aku main grenade tadi, dia masih dalam storm. Kuat juga, mes. Kuat sikit. Kuat sikit. Kuat. Bobo. Salah, salah. Alhamdulillah. Nah, aku lah. Give you this. Yeah, on my own. Hey, come on. Stop. Oh, palu sikit lagi kan aku. Tapi dia potion. Aduh. Apa dong recover balik ke apa dah? Diorang stay saja tu manjang, diorang ni turun. Ya, diorang turun tu orang. Betul ke sana? Oh, last drum si turun dia tu. Last mate lah. Turun, turun, turun. Don't kill the spread. Masih kau pala, oi. Mengacau. Awak sasak dah aku isi LMG time limit era.